Hai kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Pertama sekali ni nak ucapkan terima kasih kepada semua yang dah subscribe. Dan tidak lupa juga kepada penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. By the way, malam ni ni untuk sikit panjang-panjang, ni nak just cerita ke teruslah perkongsian daripada subscribers kita. Kepada korang yang payah nak telah bahasa Kelantan ni, korang boleh tekan sisi dekat atas ni ataupun dekat bawah ni sebab kami ada sediakan subtitle dalam bahasa Malaysia. Okay. Tanpa berlengah lagi, kita relax-relax masuk ke cerita yang santai hari ni dah. On count of 3, 2, 1. Cerita hari ini Nini dapat daripada perkongsian subscriber melalui email. Okay. Nama subscriber tersebut adalah Zata. Okay. Cuma dia mentionkan ini, please jangan oyak location cerita ni. Cerita ni adalah berkenaan dengan college vocational dekat area Kelantan juga. Cuma different dengan cerita college vocational belum ni. Memang location lain-lain. Location pula dah. Memang negeri sama tapi cawangan lain-lain. Jadi dalam cerita Zatul ni ada beberapa cerita lah. Cuma cerita ni pendek sikit untuk malam ni dah. Santai-santai sahaja. Cerita ni adalah pengalaman Zatul semasa sepanjang dia belajar dekat college vocational ni. Asrama dekat college dia ni ada 3 blok untuk asrama perempuan lah, iaitu blok E, F dan G. Zatul ni dia duduk dekat blok G. Masa awal-awal dia masuk college tu lah. Kemudiannya dia berpindah ke blok F. Masa ni lah terjadinya sesuatu dekat dia dah. Mula-mula kejadian tu masa tu hari Khamis malam jemaah. Dia baru je pindah ke blok F tu deh. Macam biasa kalau kita duduk asrama ni, kita kena ikutlah peraturan dia kan. Dekat asrama college vocational ni, peraturan wajib diikut adalah macam asrama lain pukul 7 tu kan. Maya maghrib tu wajib turun ke surau. Jadi duduk dalam masjid tu sapalah selesai maya esok, iaitu sampai pukul 9. Semua murid wajib untuk join semaya maghrib berjemaah tu. Tak kira lah kalau tak boleh semaya, pergi juga tapi duduklah tempat-tempat mana disediakan. Jadi pelajar-pelajar perempuan ni pukul 7 kita pakat turun ramai-ramai, termasuklah Zatul. Lepas tu lepas pada pukul 9 malam startlah aktiviti masing-masing. Biasanya dia orang akan pergi makan dulu atau pergi study. Dan Zatul ni dia jenis tak makan malam. Itu memang tak boleh lah makan malam. Dia makan sekat petang je. Malam tu dia just makan sekut-sekut, minum-minum air gitu. So hari tu dia macam malah nak follow sayang-sayang pergi dia makan. Pukul 9 tu sudah-sudah semaya ke apa semua, dia pun naiklah kat dom. Dia naik sore-sore lah. Dah muka sayang-sayang semua nak pergi makan, nak pergi beranggos, nak kenyangkan perut sebelum tidur Dia pun naiklah dekat dom dia. Sampai dekat dom, dia pun buka lah lapu. Lupa ni nak oyak. So dom dia ni ada sebelah orang. So dia pun buka-buka lapu, tukar-tukar baju ke apa. Duduklah landing atas katil. Duduk tengah landing tu, you scroll lah telefon belah-belah. Duduk main-main telefon, buka IG, TikTok ke apa semua. Duduk galik-galik scroll telefon tu. Tiba-tiba dia dengar macam ada bunyi something. Bunyi gitu. Dia pun macam bunyi gapo dok. You awak tak tahu je. Bunyi pula. Macam bunyi mana ni? Dia macam cari-cari gitu dok. Lepas tu je pun awak tak tahu lagi duk main-main telefon. Bunyi lagi. Kali ni kau kuat.
Tapi masa ni you tahu lah punca tu main mana. Bunyi macam orang duk ketuk tingkap. Tingkap asrama dia ni macam tingkap nako. Gapo dah selapis gitu dok. Bunyilah tok. Tapi dia pun tak tahu juga. Ya. Masa ni memang dia tak ada seram mana lah. Dia boleh ignore je. Dia pun teruskan lah main telefon dia tu. Skru. Layan-layan ngatuk ke. And tiba-tiba bunyi pula sesuatu yang lain. Dia bunyi macam orang pukul pintu mari gitu. Mari kayu kalau dalam dom tu. Bunyi buka slow je. Krik. Bunyi tutup pula. Dia pun orang dom sebelah ku. Ada orang naik lah ku. Cuma you tak berasa. Biasanya kalau orang naik, you akan dengar lah. Bunyi macam orang naik tangga. Lepas tu gapo dia tapak kaki orang tu kan bunyi gung macam gitulah. Tapi tak bunyi. Tiba-tiba bunyi mak orang buka mari je. Kali ni you macam gabra dah sikit lah. Tak boleh nak tak tahu dah. You pun baca lah ayat-ayat kursi 3 kul ke apa. Cuma you baca dalam hati lagi. Tangan duduk scroll telefon buat pace lagi. And then tiba-tiba Tolong aku. Ya Allah, bunyi lagu tu. Takkanlah you nak tak tahu. You nak bangun takut dah. Mengharapkan saya naik. Tapi masa tu tak sampai setengah jam lagi duduk dalam dom tu. Baru pukul 9 suku gitu. You pun buka lah Ayatul Kursi dengan surah Yasin dalam telefon you ni. Masa ni buka derah tu lah. And menenggelamkan suara tu. Duduk tengok duduk gabra tu, duduk baca-baca, boleh follow dalam gapo tu YouTube tu kan. Lepas tu kawan dia telefon. Kawan dia nama Hasanah. Kawan dia ayat Zatul cepat weh, turun weh. Ada orang histeria bawah. Ada vibe Tok Comel dah rupanya. Dia pun cepat-cepat bangun. Masa ni tak cara dah, memang nak turun dah. Memang you pun takut doa dah kan. Bangun tu dia pun capai ke tudung sahut dia. Sahut ke tudung pergi pintu. Bila dia sampai kat pintu tu tak boleh buka. Dia macam terkunci dalam dom dia. Ya Allah. Masa ni memang you panik kan. Panik macam tak tahu nak buat apa tu. You tarik pintu tak boleh. Buka-buka macam terkunci dari luar gitu. Nasib baiklah dia mikir dekat tangan dia tu ada telefon dah. Dia pun dial lah nombor sign dia seorang lagi. Nama Bella. Dia pun Bella tolong aku Bella. Pintu kunci aku tak boleh nak tobek ni. Mana ni Bella? Bella pun okey. Mu tenang. Relax. Mu baca dulu. Baca ayat kursi Al-Fatihah 3 kul. Mu relax. You pun tarik nafas. You cuba bertenang. Tapi dia baca. Mujur lah dia kata ingat masa tu. Ingat lagi lah nak baca ayatul kursi 3 kul ke apa tu. Dia pun baca. Dia pun cuba sekali lagi untuk buka pintu dom dia tu. Bila dia buka tu, Alhamdulillah, pintu dom dia terbuka. Dia pun terus pergi ke Dewan Makan. Dekat Dewan Makan tu ada budak tengah histeria. Tapi keadaan under control lah. Ada ustaz handle budak tu. Ni cerita kedua pula. Ada satu malam tu, Zatul ni dia bangun dalam pukul 3 pagi masa tu. Dia tersedar sebab dia nak kecing sangat. Biasanya, dia pergi kecing dulu sebelum tidur. Kebetulan malam tu jenera awal. Jadi, dia pun bangun lah nak pergi tandas. Dia tengok sayang-sayang duduk tidur, dia tak duduk gamuk lah, nak geruk okey, demo-demo ni. Dia pun bangun lah, dia decide untuk pergi tandas sore-sore. Dia ambil telefon dia buka flashlight. Sebab tak usah kucar sangat lah sayang-sayang dia ni. Dalam dom tu pun cerah. Cuma tak adalah cerah sangat. Sebab mengharapkan lampu daripada koridor tu kan. Dia pun ambil telefon. Dia suluh lah. Dia tubik pergi tandas. Tandas ni duduk sebelah kanan dom dia je. Dia tubik pintu tu terus pergi tandas. Dia pun pergi kat tandas tu. Sebelum masuk tandas, dia baca lah ayat nak masuk tandas tu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Takut malam-malam ni. Tapi tak ada mikir pun pasal scary-scary ni. Dia pun teruskan masuk dalam tandas. Maksudnya dia duduk dalam kubikal tandas tu, tengah melepaskan hajat dia tu. Tiba-tiba dia bau darah. Darah period. Kita orang Tino ni memang kecil sangat lah bau darah period ni dia.
Dia agak busuk lah. Busuk juga. Tapi tak ada lah siapa nonya hidung. Tapi kalau kita ni tak period, and then kita bang darah tu, memang kembang tekuk jugalah. Lepas tu dia pun buatnya bang darah. Tiba-tiba pula tu dah lah tak ada bunyi siapa-siapa masuk pun kan. Zato pun selesai ke lah ajak-ajak dia ni cuci-cuci ke apa. Zato tubik pergi dekat sink untuk basuh tangan lah. Masa dia duduk basuh tangan tu, tiba-tiba dia rasa pelik. Dia rasa macam ada something dekat belakang dia. Dia takut sebenarnya nak tengok cermin depan dia ni. Tapi dah nak gano dok, duduk dalam tandas dah dok. Lepas tu basuh-basuh cermin, ujung-ujung mata tu dia tengoklah dekat cermin dia. Dia nampak ada something dekat belakang dia. Dia nampak kelibat seorang wanita, tapi orang tu tua, bokok tu. Dia pun tak kira nak paling kot belakang nak tengok dok. Dia basuh-basuh tangan cepat-cepat. Terus tubik pintu tandas. Masa dia tubik pintu tandas tu, ya Allah, dia lagi dia ternampak kelibat kanak-kanak. Tapi tak dekat dengan dia, cuma macam dekat koridor tu. Allah, double dia punya seriang. Dia pun cepat-cepat masuk dalam dom dia, tutup pintu tu, pergi kata buka dekat YouTube surah Yasin. Masa tu macam lost dah, tak ingat ada nak baca gapo tu. Ambil selimut, tutup pala gapo, duduk dengar baca surah Yasin. Memang ketar yang mana tu, memang ketar. Naling sangat-sangat. Tapi mujulah jenera tidur dengan takut gitu je. Esok ke bangun tu, dia memang rasa tak sihat sangat. Memang nak demam lah dia. Tapi dalam masa yang sama, dia tak oyak lah sayang dia gapo jadi malam tu. Dia memang tak cerita lah gangguan yang kena ni. Memang jenis dia pakat senyap gitu je gapo jadi dia. Sebab dia tak silah sayang takut juga dok. Setakat itulah perkongsian daripada Zato. Okey, Nino yang dah cerita hari ni sangat pendek dan santai. Macam biasa, siapa-siapa ada pengalaman ataupun kisah seram nak dikongsi kepada Nini, korang boleh buat satu karangan and then hantar dekat email Nini, iaitu ninisarina@yahoo.com, ataupun korang boleh tengoklah link dekat description tu, pilihan korang untuk korang share cerita any method yang korang suka, sama ada Telegram ataupun Google Form. Ikutlah, tengok dulu, tengok bawah tu dah. By the way, ada soal lagi Nini mention dah sebelum ni, tapi Nini oyak juga malam ni. Cerita korang hantar, insya-Allah Nini akan baca semua. Okey, Nini rai korang ni memang Nini akan baca semua jenis cerita. Tak kira lah seram ke dok, pendek ke panjang ke, insya-Allah Nini akan baca semua. Cuma bagi Nini masa, kita mula press lah. InsyaAllah dah, minta lah editor boleh siapkan at least 4 video sebulan lah, mulai bulan ini. Gitu. Okeylah, setakat tu je lah. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih yang tak terhingga. See you in the next video. Again and again and again. Bye-bye lah. I love you all. Bye-bye. Bagi yang payah nak telan bahasa Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni ataupun dekat bawah ni, sebab kami ada sediakan subtitle pula dah. Kepada yang susah nak digest, kepada korang yang payah nak telan bahasa Kelantan ni, korang boleh tekan CC dekat atas ni ataupun dekat bawah ni, sebab kami ada sub. Aizat, ibu nak kerja ni. Nini ucapkan terima kasih yang masih setia untuk sentiasa tengok channel kami. Nini daripada macam-macam method lah, boleh guna Telegram ko, Google Document pula dah, Google Form ko, ikutlah hok mana korang selesa. Korang boleh korang boleh tengok dekat apalah malam ni jadi gini ni. Okey, mula-mula kepada korang yang nak share, kepada korang kepada siapa-siapa ada tak ada, korang boleh tengoklah dekat korang boleh kacau tu lah ni, itulah. Korang boleh tengok dekat link description. Korang boleh tengok dekat description box. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih yang tak terhingga. Okay, see you in the next video.